abang tengok ni, dia punya volume port ni, dia boleh tarik atas, nampak? Dia bukan push pull, tapi dia boleh tarik atas. Kira dia punya port tu ada masalah. Yang ni nampak, yang ni sikit je, ni okey, ni problem. Boleh pakai, tapi kalau saya suggest abang tukar lah. Skru pun tadi tak boleh keluar, saya sudah replace. Lagi satu is abang punya blok ni pecah satu, saya dah replace lah ni. InsyaAllah dah boleh masuk lah.